Dan salam sejahtera ada ceraan saya berkenaan dengan isu panas yang mana kita tahu UMNO memecat beberapa individu penting dalam parti mereka yang mana nama-nama besar ini seperti Khairi Jamaluddin, Tan Sri Noh Omar dan juga Datuk Sri Samudin. Ini adalah daripada apa yang kita lihat sebelum ini pergolakan-pergolakan yang berlaku apabila pemilihan presiden mereka. Dan pada saya ini adalah satu rumrah satu perkara biasa dalam mana-mana parti politik pun dan ini adalah satu perebutan kuasa yang wajar dilakukan jika kita nak mereform sesuatu kena ada satu keberanian. Dan pada saya AMNO nak pecat siapapun itu hak mereka kerana itu perlembagaan parti mereka dan saya mengulas ini bukan kerana tokoh-tokoh mereka yang telah pun dipecat tetapi saya nak mengulas saya juga ditanya oleh ramai kawan-kawan Pemecatan atau tokoh besar mereka ini, apakah PH ataupun PKR terutamanya ingin menerima atau tokoh, tokoh mereka ini? Dan pagi tadi saya melihat kenyataan daripada YB Rafizi Ramli sebagai Menteri Ekonomi juga menjelaskan ini perlu perundingan daripada semua pihak melibatkan pucuk pimpinan. Tetapi akar umbi di bawah yang mana saya lihat? Uh, amat tidak bersetuju untuk mengambil ahli parti mana-mana pun untuk masuk lagi ke dalam uh, PKR ini kerana kita tahu yang sebelum sebelum ini pun uh, kita lihat banyak yang telah pun uh, membuat perkara-perkara yang contohnya uh, telah pun melompat menjadi kata uh, kita dah melihat contoh-contoh uh, ini ada uh, sebelangan lagi uh, masih ada uh, setia uh, tetapi lebih baik uh, PKR tumpukan kepada uh, anggota PKR yang telah pun berjuang lama yang mana kita tahu ramai otai-otai yang daripada bawah yang sudahpun sampai ketua masih berjuang dengan parti PKR ini. Jadi kita nak mengambil tokoh-tokoh besar ini, kita juga mampu melahirkan tokoh-tokoh besar. Jadi buat apa? Biarkan mereka nak buka parti sendiri ke, mereka nak masuk dalam, PBD, dalam bersatu ke, mereka nak pergi ke PAS ke, ataupun parti lain lagi itu terserah mereka. Karena pada pandangan saya, saya lihat PKR. Adalah parti reform. Saya tidak nak sampah-sampah uh, daripada luar. Masuk ke dalam. Membawa agenda daripada parti lama. Cara daripada parti lama. Akhirnya mengganggu-gugat dalaman parti itu sendiri. Dan kita tahu. Uh, Tokoh-tokoh besar ini. Kalau masuk pun. Uh, mereka belum tentu akan uh, setia. Seperti mana yang kita lihat sebelum-sebelum uh, ini. Dan apa yang kita lihat juga. Cara mereka untuk uh, berada dalam parti pun. Akan lebih menjurus ke arah cara parti lama mereka. Jadi ini adalah yang saya lihat. Apa yang saya lihat juga, kalau kita ambil mereka ini tadi, uh, dia akan menjadi virus besar. Jadi kita ni umpama mengumpul sampah. Mengumpul sampah daripada luar, lama-lama penuh sampah kita. Dan akhirnya kita membiarkan ahli-ahli uh, kita, uh, ramai lagi ketua-ketua cabang. Seperti mana juga UMNO, ketua cawangan lah kalau ketua cabang tu PKR tu. Jadi mereka juga menunggu waktu mereka begitu panjang. Tapi kita beri laluan kepada orang luar. Sebelum ini kita juga telah pun cuba untuk memberi laluan kepada orang luar dengan apabila uh, kita memilih calon yang mana kita meletakkan calon-calon dengan cara yang terkini yang uh, kita lihat iaitu apabila kita nak mengambil calon itu uh, melalui online pun boleh, tidak perlu mereka nak membentuk cabang, tak perlu mereka nak menjaga ranting. Itu sudah kita cuba dan saya lihat ada sedikit kegagalan di situ. Jadi saya harap kita tidak ambil lah. Dan saya lihat uh, apa yang berlaku ini. Jika nak mengatakan bahawa uh, UMNO membuang tokoh-tokoh besar ini. Dan ramai juga yang merungut. Pada saya ini adalah satu perkara biasa. Kita tahu apa yang berlaku zaman Tun Dr. Mahathir apabila berada dalam UMNO. Untuk nak menjadikan kuasanya itu lebih kuat. Dan dia tahu bahawa jika dia tidak membuang orang-orang yang akan bakal melawan dia ini tadi, maka dia akan jatuh. Apa yang Tun Mahathir buat? Apabila kita lihat dia membuang beberapa timbalan Perdana Menteri waktu itu, Tun Musa Hitam dan sebagainya. Yang terakhir kita lihat dia buang Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bukan saja dibuang, tetapi dipenjarakan. Di sumbat ke penjara dengan kes-kes yang kita lihat hari ini. Amat uh, menyebabkan hati kita terluka yang mana orang-orang uh, PKR ini rasa bahawa kes liwat yang dibuat dicipta setelah keluar penjara kita lihat bagaimana pula dengan Datuk Seri Najib bagaimana pula dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin Tan Sri Muhyiddin Yassin pun dibuang oleh Datuk Seri Najib jadi permainan parti politik ini terutamanya AMNO antara parti yang agak lama dan juga agak besar maka mereka berebut untuk nak naik dan mereka berebut Jawatan-jawatan uh, ini Dan ini adalah hasilnya So ini adalah lumrah politik Yang mana pada saya Kita sebagai rakyat biasa ni tidak perlu uh, Merasakan bahawa kenapa perlu Buang orang ini, orang ini sangat penting Ini tokoh-tokoh besar Yang kita perlu tahu sekarang ni Tokoh-tokoh besar ni dah kaya raya dah Dah senang lenang Kita tak sayangkan mereka lagi buat apa Mereka juga ada dalam kerajaan Tak ada dalam kerajaan Hidup kita ni sama seperti ini uh, Mereka tetap Mendapat manfaat yang sangat besar Dan akhirnya apa yang kita rakyat dapat Contoh yang kita lihat Tan Sri Noh Omar Tidak juga membawa apa-apa pun Kepada keseluruhan rakyat Malaysia ini. Datuk Sri Isamuddin Husin Menjadi Menteri Pertahanan Selama menjadi Menteri Pertahanan Di kerajaan yang lepas Apa yang Tan, Datuk Sri Isamuddin Husin bawa? Tak ada Tidak kita menampakkan apa-apa Contohnya Khairi Jamaluddin Apabila menjadi Menteri Belia dan Sukan yang lalu yang kita nampak, apa dia? Mungkin adalah agenda-agenda agenda yang baik untuk mereka bawa. Tetapi saya, contohnya dalam Akatan Tentera itu sendiri. Dato' Sri Samudin keluar masuk dalam ATM menjadi uh, Menteri Pertahanan. Yang saya lihat, ketirisan berterus berlanjutan. Dan cara mereka juga, cara BBIP, cara protokolnya, yang mana kehidupan mereka ini dah terlalu mewah. Jadi kenapa kita nak mengangkat pemimpin-pemimpin yang ada ni yang pada saya mereka tidak tua tetapi jika parti mereka dah buang dah kita pergi cari pemimpin baru. Banyak pelapis baru. Apa Malaysia ni setiap hari tidak ada anak-anak uh, muda yang lepasan ijazah, yang lepasan sekolah, doktor-doktor, lawyer-lawyer, kepakaran kita begitu ramai. Tak boleh kita ketengahkan. Asyik-asyik orang ni, asyik-asyik orang ni. Jadi kita ni Cerita nak buat reform. Cerita kita nak membuat satu perubahan besar. Tetapi kita takut dengan ketokohan-ketokohan anak muda ni tadi. Inilah yang berlaku. Dan parti politik juga sama. Kita takut untuk anak-anak muda memegang jawatan. Contoh dalam PKR. Ramai yang begitu juga. Saya kadang-kadang kritik benda ni di parti saya. Kerana ramai ketua-ketua cabang yang mempertahankan ketua cabang dia takut nak membuat akatan muda mereka ataupun di cabang mereka karena mereka takut menjejaskan diri mereka jadi dia mempertahankan jawatan itu sampai 10 tahun bertanding 1000 kali tidak pernah menang ini juga memberi satu impak besar kita tidak berjaya melahirkan pimpinan baru apalagi dia akan melibatkan MPN melibatkan pimpinan negeri tapi perkara ini kalau saya satu orang nak menungkaikan perkara ini seorang yang ada di satu negeri itu 50 cabang yang nak lawan satu orang, satu orang, maka suara saya pun tak terdengar. Belum lagi cerita kaki-kaki ampu ni. Jadi sebenarnya itulah lumrah politik. Jadi apa yang ada dalam politik ni pada saya sebagai pemimpin cuba untuk jaga kawasan, cuba untuk bangunkan kawasan dan itu lebih terbaik. Jika kita jadi adik politik untuk kepentingan pribadi, pemana kita lihat dan kita nak mengumpul sampah yang dah ada tak payahlah so sekian saja pencerahan saya terima kasih